Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton yang dihormati lagi dimuliakan. Lagi sekali kita bersiaran secara live, secara langsung pada pagi ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz bersama-sama dengan yang kerdil ini, Dr. Daniel bin Zainal Abidin dari Pulau Pinang. Alhamdulillah, semalam kita mulakan perbincangan berdasarkan tajuk vitamin iman. Dan Alhamdulillah, kita sebutkan bahawa antara vitamin yang kita perlukan yang paling mendasar ialah ilmu, terutamanya ilmu tentang ketuhanan dalam bentuk yang sahih, dalam bentuk yang autentik, kemudian disusuli dengan amal yang soleh. Pada hari ini, pada pagi ini, kita akan perkembangkan lagi tajuk vitamin iman. Bagaimana kita nak kukuhkan iman dengan memanfaatkan penemuan-penemuan sains. Dan mari sama-sama kita mulakan perbincangan kita dengan melihat satu potongan ayat dari surah Al-Baqarah ayat 164. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Al-Baqarah 164, yang bermaksud sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pertukaran malam dan siang dan pada kapal-kapal yang berlayar di lautan dengan membawa benda-benda yang bermanfaat bagi manusia. Demikian juga tentang air hujan yang Allah turunkan dari langit. Lalu dengannya Allah hidupkan tumbuh-tumbuhan di muka bumi sesudah matinya. Serta Dia Azza wa Jal biarkan di bumi dari berbagai-bagai jenis haiwan. Demikian juga tentang peredaran angin dan awan yang tunduk kepada kuasanya, terapung-apung di antara langit dan bumi. Sesungguhnya pada kesemua itu terdapat tanda-tanda tentang keesaan dan kekuasaannya bagi mereka yang mahu menggunakan akal fikiran. Subhanallah, ayat ini bagi saya begitu indah, menceritakan tentang bagaimana kita hendak bertemunya Azza wa Jal, bagaimana kita hendak kenalnya Azza wa Jal, bagaimana kita hendak mengagungkannya Azza wa Jal, dan bagaimana kita hendak dekatkan diri kita kepadanya Azza wa Jal. Allah mengisyaratkan tentang satu pendekatan untuk meyakini keesaannya. Allah mengatakan, tengok tentang kejadian langit dan bumi, cuba perhatikan, cuba buat analisis tentang perubahan malam dan siang, cuba tengok bagaimana semua itu boleh berlaku. Tengok kepada lautan, samudera yang luas, dengan airnya, dengan ombaknya. Bagaimana kapal samudera, di atas samudera itu boleh berlayar dengan baik. Dan tengok pula di langit, di sana ada awan. Awan tidak bergerak begitu saja, ditiup oleh angin. Tiba-tiba awan yang putih bertukar menjadi hitam, menurunkan hujan. Hujan yang turun tiba-tiba menyuburkan bumi. Bumi yang pada asalnya mungkin kering kontang, tiada tumbuh-tumbuhan, hujan turun menyuburkannya, maka ia subur dengan tumbuh-tumbuhan. Haiwan dapat memanfaatkannya. Semua ini kata Allah, cuba perhatikan, analisis, fokus, berikan konsentrasi. Semua ini la ayatil liqaumi yaqilun. Allah sebut la ayat. Maksud la ayat ialah bukti. Dalam bahasa Inggeris dengan izin evidence, proof. Bukti tentang apa? Tentang Dia yang Maha Pencipta, tentang Dia yang Esa yang mencipta segala-gala ini.
menampakkan keagungannya Azza wa Jal. La ayat. Semua yang kamu kaji ini, semua tanda tentang Allah. Bagi siapa? Liqaumi yaqilun, bagi orang yang menggunakan akal. Lantas akal itu maha penting dalam hidup kita. Kalau kita gunakan akal secara betul, kita akan bertemu Allah. Sebab itu kita melihat sesiapa saja yang berfikir tentang kejadian alam, kejadian insan, walaupun pada asalnya dia etis. Etis artinya satu golongan yang menolak Tuhan, menolak agama. Tuhan tiada, semua berlaku secara spontan dan rambang. Etis. Walaupun pada asalnya dia etis, tidak mengapa. Tetapi andai kata akal yang Allah kurniakan, dia gunakan betul-betul untuk berfikir, untuk mengkaji, dia akan bertemu Tuhan. Satu contoh yang baik yang hendak saya paparkan tentang Dr. Anthony Flew. Tuan-tuan perempuan kenal tak peribadi ini? Dr. Anthony Flew dari Britain. Dia pakar falsafah. Dan dia merupakan pakar rojok etisma. Orang etis, orang biasa. Dia pakar rojok. Dia tok guru etis. Selama 50 tahun, dia bergelumang dengan etisma. Menolak Tuhan. Selama 50 tahun. Telah menulis buku-buku hebat. Antaranya, The Presumption of Atheism. Dan pernah berdebat di Oxford tentang kehebatan etisma. Dr. Anthony Flew. Akhirnya, pada tahun 2004, dia membuat satu kenyataan yang luar biasa. Apa dia? There is a God. Kenyataannya ialah there is a God. Pakar rojok etis akhirnya berkata there is a God. Sebab apa? Selepas dia mengkaji DNA. DNA mengejutkannya. What is DNA? Our bodies are made up of millions of tiny parts called cells. There are many different kinds of cells, depending upon their function in the body. DNA can be found in the nucleus of all of these cells and contains instructions about how to make the different parts of the body. DNA is a molecule called deoxyribonucleic acid. It comes in the form of a twisted ladder called a double helix. The rungs of the ladder are built with a 4-letter DNA alphabet, A, C, T, and G, where each letter stands for a different base component of DNA. If you look at just one half of the ladder, you can see that a single strand of DNA is made up of a string of letters. These can be divided up into groups of 3 to form words. These 3-letter words can in turn be divided up into groups to form sentences. These sentences are called genes. They are written in a special genetic language the body can read and understand. They provide a recipe for making molecules called proteins. These proteins can be used to build specialized cells that go to make up the different parts of the body. DNA menggunakan bahasa kimia. Tiba-tiba DNA yang kompleks, mata kita tak dapat melihatnya, tetapi DNA mempengaruhi kejadian kita. Kulitnya begini, matanya begini, hidungnya begini, telinganya begini. DNA pengaruhi dengan susunan yang kompleks. Dia terfikir siapa yang menjadikan undang-undang kompleks ini, maka dia sedar kena ada Tuhan. Akhirnya ketua etis ini mempercayai Tuhan selepas menggunakan akal untuk mengkaji kejadian yang wujud, penciptaan yang wujud di alam ini berkaitan DNA.